Assalamualaikum dan selamat petang So bersama kami lagi pada hari ini Kita akan mengupas sikit mengenai sleep disc Seperti yang kita tulis kat tajuk tu lah Okay sleep disc ni kan selalu dengar kan Kalau orang sakit pinggang je kekejap sleep disc, sleep disc So apa tu sleep disc sebenarnya Sebab tak semua sakit pinggang adalah sleep disc Okay sebab sleep disc ni adalah salah satu punca yang sakit pinggang lah Okay, so sleep disc ni uh, kita juga kenali dia sebagai herniated disc ataupun prolapsed intervertebral disc. Iaitu ada uh, penyakit yang menyebabkan cakera intervertebral iaitu yang ni. Disc antara tulang. Ini dia cakera intervertebral. Jadi dia disebabkan oleh pengalihan nucleus pulposus, iaitu yang patutnya berada di tengah-tengah disc. So dia boleh uh, lah, teralih keluar. Okey, So itu akan berlaku Himpitan kepada saraf So kalau kita tengok Kalau nampak lah ni Ada warna merah ni ha, Ini sebab dia terhimpit lah Dekat saraf tu Bila dia terkeluar Yang saraf yang warna kuning ni Dia Dia patutnya keluar Daripada antara tulang tu So dia boleh terhimpit Disebabkan Disk tu yang Tertunjuk keluar Okay. So, uh, macam kita cakap tadi, uh, uh, nuclear purposes adalah yang kat tengah. So, yang keliling dia tu, nuclear purposes ni macam cecair tau. So, yang keliling tu adalah nerve fibrosis. Benda tu kalau koyak, dia akan menyebabkan uh, nuclear purposes tu terkeluar lah. Uh, so, tu akan menyebabkan sleep disease. Okay, jadi, saya cakap tadi dia penyakit chakra intervertebra kan. Uh, so, tu lah dia punya fungsi dia, dia akan... Uh, menyerap hentakan Menambah ketinggian tulang dan juga dia menjadikan tulang belakang lebih fleksibel lah. Sebab tu kadang-kadang. Sebab benda ni dia, dia agak fleksibel sebab dia boleh terhimpit kan. Sebab tu kadang orang kata kalau uh, ukur tinggi waktu pagi tu lagi tinggi daripada waktu petang. Sebab benda tu dia dah lama dia terhimpit sikit. Okay macam tu. Jadi disebabkan kita cakap tadi yang disk tu terkeluar. Itu yang akan menyebabkan himpitan pada saraf dan menyebabkan sleep disc. Okey. So apa punca? Ada beberapa punca. So yang pertama kebanyakannya disebabkan uh, obesiti. So disebabkan berat berlebihan. So tekanan kepada uh, kepada disease tersebut akan menyebabkan sleep disc lah. Akan menyebabkan dia koyak. Dia lemah dan dia akan terkeluar sedikit. Okey. So pekerjaan. Pekerjaan yang melibatkan banyak uh, Pusing, repetitif maksudnya berulang kali pusing dan juga mengangkat benda berat, ha, so bila posture tak betul, macam kita punya otot tu tak kuat tapi kita buat benda tu ulang-ulang kali, so benda tu akan menyebabkan otot-otot uh, lemah dan disk tu boleh terkeluar juga Okey, so posture yang tak betul waktu duduk, so macam kita pernah cakap lah sebelum ni, kalau duduk tu kalau boleh kita sandar, kalau duduk lama buat kerja, sebab kalau kita duduk straight macam gini dia akan menambah beban yang lagi banyak dekat uh, tulang belakang kita Okay next iaitu trauma Kadang-kadang orang kata lepas jatuh Atau lepas accident boleh dapat sleep days Ya betul disebabkan trauma akan ada injury lah Dekat uh, dekat structure yang dekat uh, tulang belakang tu Itu menyebabkan this tu koyak Okay dan juga orang yang berumur pun selalu dapat Disebabkan dia punya Uh, disc tu haus ha, Sama juga macam kat lutut orang kata Kalau dah berumur tu banyak sangat guna Benda tu haus Benda tu juga boleh terkoyak keluar Okay, itu untuk punca lah. So, simptom-simptom dia. So, macam mana kita nak cakap kalau sakit pinggang ni, ini adalah, kita boleh suspect ni slip disc. Okay, first dia akan sakit dekat bagian pinggang. Uh, slip disc ni, dia boleh jadi berkat-kat pinggang je tau. Kebanyakannya dia akan jadi dekat pinggang dan juga dekat leher. Leher pun boleh dapat uh, masalah slip disc ni. Okay, so biasanya dia akan mengadu ni kalau kat pinggang lah. Dia sakit bagian pinggang dan kadang-kadang dia menjala sampai ke Sampai ke kaki, punggung dan juga betis dan peha lah bahagian belakang ni. Itu yang pertama. So yang kedua, kadang-kadang kalau dia batuk ataupun bersin, dia akan menyebabkan sakit pada bahagian pinggang. Ha, itu yang kedua. So yang ketiga, rasa kebas dan mencucuk pada bahagian kaki. Kalau macam kena dekat leher, dia akan rasa kat bahagian tangan. So rasa kebas dengan mencucuk. Okay, so yang keempat, dia akan lemah pada bahagian kaki. Uh, kalau yang kat leher juga, dia akan lemah pada bahagian tangan. Dan juga... Uh, dia tiba-tiba ototnya macam Lemah Kadang-kadang dia tak rasa keba kebas tu Tapi dah dia rasa lemah yang macam Oh susah nak angkat nah, Itu tak tak, tak di-explain lah maksudnya Bukan sebab jatuh ke sebab tiba-tiba Itu pun boleh jadi juga Dan juga kadang-kadang dia kalau sakit tu Dia lagi teruk Kalau macam lepas diri lama Ataupun duduk lama macam uh, So biasanya Macam tadi terapi Syairah cakap lah Kalau apa kena sleep disc ni Mostly memang simptom dia akan rasa kebas lah So biasanya pesakit uh, risiko untuk pesakit yang kena ni memang orang yang kebiasaannya pekerjaan dia tu yang banyak duduk yang banyak apa uh, draft lama ke macam pemandu lori semua tu lah. Jadi biasanya kalau bila duduk lama ni dia menyebabkan sakit belakang tu menyebabkan uh, menambahkan risiko pada slipped disc sebabnya bila kita duduk tulang belakang kita ni jadi immobilized kita tak bergerak. Jadi uh, sebab itulah dia akan meningkatkan lagi tekanan pada sendi, pada otot-otot dekat sekeliling dia tu. So dia akan jadi inilah boleh menyebabkan dis tu sendiri terkeluar sebab dia tertekan kan. So dia akan terkeluar lah. Bila terkeluar and then dia uh, terkena pada saraf. Ah uh, tu yang masalah lah tu yang jadi problemnya tu. So selain daripada tu posture masa duduk juga. Posture masa duduk pun pesakit pun kebanyakan bukan pesakit lah. Kebanyakan orang pun kalau duduk pun dia suka duduk yang slot posture ke depan duduk tak apa tak menjaga posture tulang tu yang betul lah macam dekat tulang kita ni pun dia ada lengkungan dia yang sendiri tapi biasa bila kita duduk dia akan lengkungan dekat area pinggang ni dia akan hilang dia sebab kita akan membongkok macam gini so dia akan itulah jadi daripada situ boleh meningkatkan risiko jugaklah untuk kena slip disc ni So biasa hmm, pesakit dia memang akan bagi banyaklah keluhan kalau kena sleep disc ni. Dia akan kata dia sakit lah. Bila kalau macam untuk orang uh, Muslim dia akan cakap masa solat tu nak rukuk tu semua sakit Dah sapu minyak pun masih tak hilang macam itu So biasa kalau kita punya suggestion lah bila rasa macam dah mula rasa kebas Masa bersin ke batuk ke dah mula jadi Bila bersin batuk je terus rasa sakit kat belakang tu Kebas meningkat Jadi time tu boleh segeralah pergi jumpa doktor untuk mendapatkan rawatan Sebabnya kita risaulah daripada situ akan dapat sleep disk. Kalau pesakit tu dia dah alert yang dia ada simptom tu tapi dia tak nak buat rawatan dengan segera. So kita bimbang bila lambat dapat rawatan tu dia akan jadi komplikasi lain lah. Komplikasi lain contohnya macam aa, sleep disk dia tu makin teruk kita takut nantikan dia jadi aa, kaki dia jadi lemah, boleh lumpuh tak boleh nak berjalan macam gitu dan daripada tu boleh menyebabkan kegagalan fungsi untuk dia urinate ha, susah nak buang air kecil, air besar jadi kita tak nak lah benda tu daripada kita boleh berjalan, boleh bergerak, bergerak bebas semua tiba-tiba kita jadi bedridden ha, terus tak boleh bergerak sebab lumpuh lumpuh hanya disebabkan oleh sleep dis so komplikasi lah daripada situ kita tak nak lah so jadi biasanya kalau jumpa doktor pun aa, doktor dia takkan suggest terobot pembedahan ke apa, surgery dia takkan suggest terobot surgery lah kalau benda tu tak teruk lagi biasanya dia akan buat guna conservative management iaitu uh, dia akan bagi ubat tahan sakit ataupun dia akan inject steroid kat kawasan yang sakit tu and then dia akan refer pada physiotherapy. Physiotherapy lah yang akan membantu untuk merawat sakit yang ada slip disc ni. So basically physiotherapy dia akan bantu untuk kurangkan rasa sakit pada uh, bahagian belakang pada sakit tu lah Eh Either belakang ke ataupun leher ikutlah kat mana kawasan yang kena slip disc tu kita akan bantu kurangkan rasa sakit. Lepas tu kita akan bantu untuk kurangkan tekanan pada saraf tu. Jadi uh, secara tak langsung dia akan kurangkan sikit kebas lah pada situ. Jadi kita akan kurangkan tekanan. Lepas tu kita akan kuatkan balik otot-otot di sekeliling tulang tu untuk kita tampung lah. Untuk bantu sakit tu sendiri tampung tulang belakang dia. Bila otot tak kuat, jadi daripada situ dia akan jadi injury lain lah. Kalau otot tu sendiri tak kuat. So, selain daripada tu, kita akan minta uh, pesakit buat langkah-langkah pencegahan antara langkah-langkah pencegahan yang boleh kita buat salah satunya adalah jaga posisi badan lah tu yang penting lah kalau macam uh, injury ke trauma ke accident ke apa something yang kita tak boleh elak kan kalau macam benda-benda macam ni kita boleh elak so macam masa duduk jaga posisi yang betul duduk uh, kalau macam buat kerja dengan adat fisik ke apa pastikan level mata tu sama dengan level apa nama PC tu. Jangan macam nanti buat kerja membongkok ke apa ke kita tak nak lah macam gitu. So, aa, jaga posisi badan. Lepas tu, setiap kali, setiap 2 jam macam gitu, aa, bangun sekejap. Bangun, buat senaman regangan, jangan asyik duduk je. Aa, kalau macam membandu, mandu lori ke, mandu lama, drive lama, berhenti sekejap dekat R&R tu, berhenti sekejap, buat senaman regangan. Aa, jadi, kita dapat kurangkanlah tekanan dekat bahagian belakang tu. Selain daripada tu, masa tidur, kalau boleh tidur dekat atas tilam yang firm. Aa, jadi, dekat situ kita akan bantu untuk ni lah, untuk sokong tulang belakang tu sendiri. Dan kalau posisi baring yang bagusnya aa, untuk sakit yang sleep disc ni adalah baring secara mengiring. Baring mengiring, aa, lepas tu letaklah bantal dekat celah peha, bantal dekat tangan untuk kita peluk macam gitu. Ataupun kalau nak baring terlentang pun boleh, tapi letak bantal dekat bawah lutut lah. Ha, jadi tulang belakang tu dia akan support dekat situ. Lain daripada tu uh, bila uh, berjalan, kalau sakit jalan ke, pergi kerja ke, pergi mana-mana ke, pastikan pakai kasut yang selesa. Kalau boleh janganlah kasut high heels ke yang bertumit tinggi tu. Dia memang nampak trending tapi efek akan datang tu uh, sangat menyakitkan lah. Nanti takut nanti tak kena sleep disc pun kita kena nanti sakit. Uh, dekat tapak kaki ke, plantar fasciitis ke. Dia macam-macam efek sebenarnya bila guna kasut tumit tinggi ni lah. Lepas so, tu, uh, kalau macam untuk mereka yang banyak uh, buat kerja angkat-angkat benda berat, gunakan teknik angkat barang berat tu dengan betul. Jangan macam main angkat je. Kena mencangkung dulu, baru angkat. Jangan bongkok lah. Bila bongkok tu, dia akan bagi tekanan lah pada tulang belakang tu sendiri. And then, last sekali, jagalah pemakanan, jaga kesihatan, jaga berat badan, macam tu. So, kalau ada apa-apa persoalan -apa ke... Atau ada apa-apa nak pertanyaan ke boleh je hubungi kami di talian 014-977-7235. Atau uh, hubungi je di uh, Facebook atau IG kami di ifikvisio.jp. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan kita tamatkanlah live kami pada hari ini. Okay, Assalamualaikum.